sepatutnya saya bagi PA Selatan, dia PKM cakap, Ahmad. Sila, Ahmad. PA Selatan. Terima kasih, Datuk Pengerusi. Hanya ringkas saja, sebab saya kawasan saya parlimen di sebelah lembah pantai, di mana ada projek-projek yang diadakan di Kuit Kasing sebelah kawasan saya, di mana projek ini telah pun dimulakan setelah dimulakan projek-projek tanah telah dijalankan, dan didapati ada masalah tanah runtuh yang saya rasa telah berlaku sekali, dan baru-baru ini terdapat juga masalah ada pokok tumbang kerana masalah runtuh tanah di sekitar kawasan projek Gasing Marinin dekat sebelah Gasing Indah Petaling Jaya. So, saya rasa ini masalah ini telah menggugatkan penduduk di sekitar, terutama di sebelah PJ Petaling Jaya, kerana tapak projek itu di sebelah walaupun di Kuala Lumpur, tapi di sebelah Petaling Jaya Selatan, iaitu di Seksyen 5 Gasing Indah. So saya haraplah pihak berkuasa di BKL dapat mengambil tindakan supaya kita perlu juga menjaga keselamatan penduduk sekitar. Perlu ada penguatkuasaan dan juga peninjauan yang rapi supaya projek ini, walaupun sebelum itu telah ditentang hebat oleh penduduk di sebelah Petaling Jaya Selatan sampai membawa kes ini ke mahkamah. Selepas 2 tahun walaupun penduduk di Petaling Jaya Selatan kalah di kes ni, so pemaju teruskan projek ni, tapi masa sekarang ni sebab tanah, jenis tanah di Bukit Kasing ni merupakan tanah yang bukan dia rembut, dia lembut, dan selalu berlaku tanah runtuh di sekitar kawasan itu. Yang kedua tentang masalah hakisan tanah dekat Bukit Gasing, itu terletak di kui temple, Siwan temple di Bukit Gasing, di mana walaupun temple ni sudah untuk masa ini telah di stop work, tapi kita dapati ada kesan-kesan ada masalah tanah runtuh di sebelah Kuala Lumpur. Yang Siwa Temple ni dia ada dua bahagian. Sebelah di barat ni dia di bawah Petaling Jaya, di bawah Majlis Bandaraya Petaling Jaya. Tapi di sebelah timur ni ada kepunyaan di BKL. So tanah runtuh di sebelah di BKL ni sangat serius. Sangat serius. Dan itu pun sudah berlaku 2-3 kali tanah runtuh di sebelah sana. So saya minta dipikir ambil tindakan yang segera supaya hal ini boleh dipenuhi. Dan yang terakhir tentang jalan universiti di pusat perubatan universiti, di mana banyak yang salah faham. Ada banyak penduduk yang mengatakan jalan universiti. Sepatutnya jalan universiti ini dia walaupun terletak di Petaling Jaya di kawasan saya, tapi kalau mengikut peta ni, dia di sebelah berdekatan dengan Universiti Melaya, dengan pusat perubatan UM, PPUM ni. Dia ni separuh jalan ni kepunyaan oleh DBKL, tapi selamanya DBKL tak pernah untuk buat maintenance jalan ni. Segala ni MPPJ yang buat. Yang saya nak bangkitkan masalah sini tentang masalah parking di tepi jalan PPUM, di mana selalu keluarga-keluarga pesakit atau kaum pesakit yang nak menziarah pesakit di PPUM ni, mereka senang hanya parking di sebelah jalan. Jalan itu dibawa penguatkuasaan di BKL, selalu menyebabkan keadaan lalu lintas jam, traffic jam. Di mana selepas Universiti Melaya
ketika nak sampai ke PPUM, memang ada sebuah traffic light. Selepas traffic light itu masalah, di mana selalu terdapat banyak orang awam hanya sewenang-wenang letak kereta di sebelah jalan. MPPJ tak boleh ambil tindakan kerana itu kawasan bukan penguatkuasaan mereka. Ini merupakan penguatkuasaan di bawah DPKL. So saya harap DPKL boleh ambil tindakan segera kerana memang kesesakan lalu lintas yang sangat serius di jalan universiti disebabkan oleh parking di sebelah jalan itu. Sekian, terima kasih.